Hi guys, welcome back to my channel. So, pada hari ini guys, saya nak tunjukkan kepada anda cara renew Rotex online menggunakan MySikap menggunakan JPJ punya website. Okay guys, so mula-mula kamu kena login masuk dekat sini. Pada yang belum ada, ID kamu kena buat ID dulu. Saya akan share di dalam di description lah. Itu cara buat ID. Okay, so sekarang login, log masuk dulu. Alright. Okay, so tekan log masuk. Alright. So, paparan dia ni guys macam ni. Okay. Bila kamu nampak macam ni, kamu pergi dekat bahagian kenderaan guys. Ini. Alright. So, sudah masuk di sudah di sini kan. Tekan ni kenderaan. Okay. Dia akan keluar macam ni. Alright. Bila sudah keluar macam ni, pilih ni carian kenderaan ni dekat transaksi tindakan. Sila pilih. Tekan bahagian pembaharuan lesen kenderaan motor. Okey, tekan ni. Ini untuk renew Rotex ya. Alright, lepas tu tekan OK. Okey, lepas tu masukkan nombor plat. Okey, nombor plat kereta saya is U. Okey, sudah masukkan nombor plat. Okey, tekan carian. Okey, so guys korang boleh tengok dekat sini. Kereta. Lepas tu tekan teruskan. Okay, so setelah itu keluar begini. Tekan lagi sah dan teruskan. Okay, ni pilih 12 bulan. Tekan ya. Ini keluar keluar macam ni. Tekan ya. Okay, lepas tu tekan dekat sini. Dekat sini kawasan pengisytiharan. Okay. So sekarang pilih pengantaran tekan counter JPJ. Okay. Setelah itu tekan setuju. Okay, so setelah itu tekan ini perbankan internet, lepas tu tekan individu. Lepas tu pilih online banking anda. Saya macam saya my bank to you lah. Saya ambil klik lah. Okay, lepas tu tekan bayar. Okay. Setelah itu okay, kamu login masuk kamu punya online banking macam saya ni CIMB Click. Okay, tekan login. Okay, tekan okay. Alright, so sekarang kita sudah berjaya untuk renew. So tekan bahagian cetak ni. Okay, so better download dulu lah. Download, tulis itu reset Rotex. Okey, langsung tekan save. Langsung tekan X. Okey guys, so sekarang ni kita sudah berjaya untuk perbaharui Rotex. Nanti cetak Rotex reset tadi. Selepas cetak reset, nanti kita pergi di mana-mana JPJ untuk buat cetakan Rotex lah. Okay guys, so contohnya kamu sudah cetakan, nah, pergi sajalah mana-mana JPJ itu, counter JPJ sajalah. Kalau bukan counter JPJ tidak boleh, macam Pujiat Post, MyG tidak boleh cetak, hanya di counter JPJ saja. Okay guys, so sampai sini saja video panduan renew Rotex online. Semoga video ini bermanfaat guys. So jika video ini baik, tolong share kepada rakan-rakan anda. Okay. Semoga kita berjumpa di video yang akan datang. Bye.